Kita ada satu lagi sesi wawancara atau pertemuan kita di Rampai pagi kali ini dan hari ini insya-Allah akan memberikan inspirasi untuk habis kita semua jua. Kita bersama dengan penerima anugerah rais sempena majlis convocation ke-15 College University Perguruan Ugama Seri Begawan. Bersama kita hari ini Yang Mulia Muhammad Hadi Syahril bin Haji Mesli, graduan sejana muda Perguruan Ugama Pendidikan Bahasa Arab. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Ahlan wa sahlan. Ahlan wa Ahlan wa sahlan. Ahlan bikum. Sabah wa khair. Alhamdulillah sabah wa nur. Alhamdulillah. Ah, kenapa ni kita ni bahasa Arab ni? Pasal masa ni jurusan mengambil bahasa Arab hmm. tetapi jadi, tadi jurusan ni indah berapa Arab indah sangat tadi uh, kita sempatlah Google Translate uh, kita ini cuba <laughs> praktis uh, bersama dengan uh, seorang graduan sejana muda perguruan ugama uh, pendidikan bahasa Arab uh, dan telah pun uh, menerima sijil dan juga uh, menerima ijazah uh, dan menerima sebagai uh, penerima anugerah rais uh -huh. jadi untuk pertama kali tahniah kita ucapkan alhamdulillah tahniah apa bahasa Arabnya Mabruk. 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 Oh, ya. Baru kita ucapkan, mungkin dapat dikongsikan uh, pada Majlis Convocation ke-15, College mm -hmm. University Perguruan Ugama Seri Begawan, uh, pada 16 Oktober. Uh, kita telah pun mengetahui juga seramai 225 uh, graduan telah mm -hmm. pun menerima ijazah masing-masing. Dan... Uh, Hadi Muhammad Hadi ni ya. Ya boleh panggil Muhammad Hadi. telah dianugerahkan ijazah sarjana muda perguruan agama pendidikan bahasa Arab. Jadi mungkin dapat dikongsikan uh, perasaan apabila berjaya uh, menamatkan pengajian setelah 4 tahun lebih kurang 4 tahun uh, ber, ialah, sebagai Mana? seorang uh, pelajar dalam uh, KPU ini mungkin dapat diceritakan sendiri uh, sedikit sebanyak perasaan. Okay, uh, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Jadi sebelum menjawab persoalan itu jadi ingin juga uh, menyampaikan ataupun uh, me, uh, mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan kepada pihak Rampai Pagia sebab alhamdulillah berkesudian menjemput uh -huh. saya Uh, jadi uh, kembali semula kepada persoalan ha. jadi insyaallah perasaan itu memanglah ha. uh, a apa-apa saja achievement kita ni memang rasa bersyukur rasa bangga lah tu ha. uh, ingin juga uh, amat bersyukur uh, ingin juga mengucapkan uh, a rasa syukur ha, kepada Allah Subhanahu Wa sebabnya orang memberikan saya rezeki peluang untuk uh, me apa tu menjalani uh, sekaligus ah uh, menamatkan uh -huh. uh, pengajian di peringkat sarjana muda uh -huh. khususnya di bidang pendidikan bahasa Araba. Uh, jadi ia merupakan uh, ny orang detik uh, mem membanggakan yaitu uh, iaitu orang hasil daripada bertahun-tahun empat tahun pengajian uh -huh. ny orang uh, diakhiri dengan benda-benda manis lah Alhamdulillah. Uh -huh. uh, jadi sememangnya juga ia ke, ke, ke apa kejayaan anak ni sememangnya disertai dengan doa kedua ibu bapa alhamdulillah bimbingan para pensyarah sokongan keluarga alhamdulillah kemudian menerima ijazah tu yang disampaikan sendiri oleh ke bawah duli alhamdulillah iaitu menjadi satu Penghargaan yang amat besarlah dalam kehidupan saya. Alhamdulillah. Mm -hmm. Jadi bagaimana uh, Hadi sendiri da masih dapat menanamkan rasa semangat itu agar dapat terus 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 sehingga akhir. Mungkin dapat dikongsikan? Uh, jadi insyaallahlah uh, sumber uh, sumber semangat itu memanglah kedua ibu bapa. Yeah. Jadi uh, saya nyorang saya sebagai anak, uh, walaupun uh, orang kita ni sebagai anak ini pengorbanan yang dilakukan oleh kedua ibu bapa itu memang sangat banyak ah. Mm -hmm. dapat kita ni ganti dengan wang ringgit dan seumpama ya. Jadi insyaallah dengan ilmu ataupun kejayaan dari dari segi scroll ijazah tu pun insyaallah dapat membanggakan para mm -hmm. ibu bapa alhamdulillah. Mm -hmm. Betul tepat ya. sekali. Kita mm. ni lihat ni banyak sebenarnya anugerah-anugerah yang telah pun uh, diterima uh, dan uh, mungkin juga dapat dikongsikan ah uh, uh, kita ni juga difahamkan bahawa uh, semasa majlis aspirasi kecemerlangan akademik uh, Kupu SB yang diadakan pada sebelah malamnya iaitu pada 16 Oktober, uh, Hadi sendiri telah diumumkan sebagai penerima pelbagai anugerah. Uh, ada banyak ni Audat. Anugerah Rais, Anugerah Dekan iaitu Sarjana Muda Perguruan Agama, Anugerah Dekan Terbaik Bidang Usuluddin, Anugerah Dekan Terbaik Bidang Syariah, Anugerah dekan terbaik bidang pendidikan, anugerah dekan terbaik bidang latihan mengajar, anugerah dekan terbaik bidang Jawi, anugerah dekan terbaik bidang kitab Taurat. Jadi bagaimanakah perasaan Hadi sendiri apabila menerima 8 anugerah ini dan apakah rahsia di sebalik Aa, semua kejayaan yang hadir dapati. Okay, alhamdulillah masya-Allah tabarakallah hazi min fadhli rabbi. Jadi a nyorang alhamdulillah apabila menerima lapan anugerah pada satu malam itu, memang sangat nyorang tidak menyangka lah ha sebab ya. aa, syukur tidak terhingga tu kehadrat Allah memang segala dengan segala nikmatnya rezekinya jua. Perasaan ketika menerima lapan anugerah tu memang sangat terharu, mm -hmm. sangat gembira, lah, ha. Aa, kemudian Alhamdulillah. Saya, uh, perlu juga saya tegaskan, orang di sini uh, anugerah itu orang bukan hasil usaha daripada saya sendiri lah. Ia merupakan orang hasil daripada doa dan sokongan ibu bapa, mm -hmm. keluarga, para pensyarah jua bimbingan bistu orang atau ah, ehsan bistu orang atau ah. mm -hmm. kemudian rakan-rakan seperjuangan indah kira lah senior junior memang memang ada aa, kerjasama yang pernah mm -hmm. kami buat. Kemudian indah jua lupa lah kepada pihak institusi saya sendiri iaitu uh, Kupu SB lah sebab yeah. Hanya orang banyak memberikan, uh, memberikan uh, platform, peluang, bimbingan dan dorongan lah sepanjang pengajian saya empat tahun itu. Kemudian juga kejayaan ini ia menjadi satu pengiktirafan lah okay. yang amat besar bagi saya lah sebab yeah. ia membuktikan bahawa usaha gigih, disiplin, ke ketabahan, keikhlasan itu apabila kita ni integrasikan ke semua perkara ini memang ia akan membuahkan hasil yang manis. Alhamdulillah. Jadi mungkinlah rahsia kejayaan itu. Saya tidak perlu ada spesifik apa tapi mm -hmm. seperti lazimnya orang, para penuntut ilmu yang lainnya memanglah untuk mencapai kejayaan itu, ia memerlukan kepada kesabaran, yeah. ketabahan yang tinggi dalam menghadapi apa menghadapi apa-apa jua rintangan, cabaran dalam menuntut ilmu. Bagi saya secara peribadi, sikap rendah diri dan bersyukur itu adalah amat penting lah di atas segala pengiktirafan anugerah dan seumpamanya lah sebab uh -huh. anugerah anugerah ini yang diperoleh ini dia sebagai bonus lah saja uh -huh. bagi saya lah yeah. sebab yang penting rasa syukur itu kita ni akan realise apabila kita ni melihat orang lain yang orang tidak ada peluang ataupun yang tidak ada rezeki untuk menyambung pengajian di peringkat sarjana muda lah sebab maklum kita ni mempunyai latar belakang yang berbeza ada yang indah hmm. sampai apa tidak uh, sampai belajar sebab mungkin ada kekangan, kekangan hmm. mungkin ada masalah peribadi, mungkin ya. sakit, uh, mm -hmm. mungkin terpaksa bekerja awal. Yeah. Okay? So alhamdulillah itu pun bagi saya menjalani dan menamatkan empat tahun pengajian itu sudah orang sebagai satu kebanggaan lah, satu mm -hmm. kepuasan sebab ada uh, ada rezeki dalam uh, pencapaian yang cuman ini. Walaupun it sounds simple, tapi mm -hmm. bagi orang ada yang ingin mm -hmm. merasai rezeki itu. Jadi Uh, anugerah anugerah itu saya menganggap ia sebagai another another apa another. Uh, another bonus sejus uh, dan rezeki. Alhamdulillah, masyallah, tabarakallah. Ya, okay. yeah, uh -huh. batu loncatan juga uh, menyelesaikan sudah satu uh, pencapaian uh -huh. yang uh, cukup baik uh, dan cukup membanggakan. Apatah lagi telah pun menerima lapan uh, anugerah ini. Kalau dapat kita lihat uh, salah satunya juga adalah uh, dari segi bidang pendidikan dan bidang latihan mengajar. Uh, jadi ada teaching practicum juga yang telah pun uh, dilalui uh, uh, salah satunya daripada dalam empat Tahun menjalani pengajian tersebut dan pastinya kalau sebagai pendidik, jadi pendidik juga, belajar juga, ya. semuanya hmm. dialami oleh Muhammad Hadi sendiri dalam pengajian ini. Pasti ada beberapa cabarannya ini hmm. kan Hadi. Jadi mungkin Hadi boleh menceritakan. Okay, jadi uh, memanglah dalam empat tahun pengajian itu cabaran tu memang ada lah. Yeah. Anda kira tiga tahun, ke, ya, empat mm -hmm. tahun lima tahun memang cabaran tu memang ada lah. Jadi mungkin cabaran ini dapat saya uh, kategorikan kepada dua. Yang pertama cabaran masa online class. Mm. Jadi saya ni orang masa masuk uh, KPU SB itu memang bolehlah digalar sebagai intake COVID lah. Yeah. Uh, oh, jadi apabila orang menjalani online class itu memang alhamdulillah banyak uh, nyorang banyak technical problems. Betul. Contoh kadang-kadang benar kita ni ada wifi uh, tapi kadang-kadang lagging dia uh, kadang-kadang bila tanikan uh, membuat pembentangan presentation kadang-kadang share screen atau in the dia hmm, uh, so uh, so ataupun so. juga uh, since kami ini, ni nyorang dalam bidang perguruan ugama jadi kami ada juga mengambil bahagian nyorang bahagian al-Quran lah mm -hmm. jadi al-Quran uh, saya rasa sangat lah apabila menjalankan kelas satu secara online sebab mm -hmm. kalau kita ni mempelajari al-Quran ni kita ni sendiri mesti melihat Uh, mulut guru kita ni macam mana yang menyebut satu per satu huruf itu. Kalau kita ni melihat daripada kamera saja, tahu tak kita ni kan kamera ni kadang-kadang sudah wifi nya legeng, <tutuk> pixelated dia <-nya> jadinya. <tutuk> jadi indah nampak macam mana yang menyebut huruf itu. Kemudian juga uh, salah satu penilaian Al-Quran kami mesti ada tasmi' ataupun mm -hmm. memperdengarkan kami punya hafalan Al-Quran. Mm -hmm. Ah. Jadi apabila online, uh, jadi di sana tah timbulnya orang uh, ada yang anu uh, no, apa Pengalaman-pengalaman yang dia dapat jelaskan itu saya pernah tasmik dengan blindfold lah oh. sebab orang apabila kan guru indah bersama kita ni jadi mungkin adalah nyorang segelintir pihak yang nyorang tasmik ataupun memperdengarkan hafalan tapi ada buku di depannya uh -huh. jadi untuk mengelak perkara itu memang nyorang Uh, bolehlah dikatakan pengalaman yang bagi saya kelakar lah sikit. Kelakar uh -huh. dan manis lah juga apabila di blindfold. Uh -huh. Dia pernah-pernah. Pada pasal zaman sekolah dulu menghafal ataupun uh -huh. memang secara orang bersemuka. Uh -huh. Bersemuka dengan guru. Tapi bila first year di Kupa tu, uh -huh. eh. Oh, cuba ini. Oh, cuba oh, tu, Tapi adakah ianya itu? memang satu uh, kaedah apabila menghafal iaitu mesti ditutup matanya. Mata. Indah pulang ke. <laughs> atau sebagai anda sejak kala ini. Jadi ini untuk memastikan Indah meniru lah. Ha, indah, indah meniru lah. lah tu. Jadi pasal uh, disuruh tutup mata supaya benar lurus <laughs> uh, apa ni uh, apa yang dihafaz atau. Hmm. Ha, jadi itu salah satu modulnya ni juga. Hmm. Mm. Alhamdulillah. Jadi itu adalah cabaran pertama lah ya. dari segi online class tapi uh, kemudian cabaran kedua adalah dari segi physical class. Mm. Alhamdulillah post covid. Uh. So post covid memang lah walaupun Indah apa Indah online tapi adalah juga rintangan-rintangan cabaran. Mm cabaran dari segi uh, orang macam mana mengimbangi tanggungjawab ataupun komitmen, komitmen peribadi kita ni okey uh, cuma tujuh, macam mana mengendalikan menghandle menghadiri program-program kemudian kadang-kadang uh, ada juga pelajar pelajar uh, mahasiswa mahasiswa KUPSB ini yang menjawat jawatan uhum. di sebuah organisasi indek indekira taya MPP kata ataupun ia ada jawatan di Kelab-kelab. Jadi ya. apabila ada jawatan tu memanglah komitmen uh, menjawat sesatu uh, organisasi tu memanglah komitmennya pun mesti ada ya. juga. Kemudian uh -huh. memang tugas utama pelajar memang tugasan akademik uh -huh. uh, di mana kita ni kan membuat assignment, membuat slide dan seumpamanya. Jadi uh, mungkin ini adalah cabaran dari segi physical class. Tapi alhamdulillah. Uh, sampai juga ke penghujung mm -hmm. sampai juga graduate alhamdulillah. Mm, syukur, alhamdulillah. Mm. Mungkin uh, Muhammad Hadi boleh ceritakan ni uh, pengalaman Muhammad Hadi sebagai seorang tenaga pengajar pulang uh, kerana salah satu daripadanya adalah uh, ada latihan mengajar uh, yang saya fahami juga katanya uh, selama enam bulan. Mungkin dapat diceritakan kepada penonton. Okey alhamdulillah teman. nyorang uh, apabila saya me, apa menjalani latihan mengajar di salah sebuah sekolah di negara Brunei sekolah Arab ah. Mm -hmm. Alhamdulillah nyorang pengalaman memang manis. Uh, ia punya environment pun memang welcoming lah. ya. apabila kita ni di, diberi bimbingan oleh uh, supervisor yang memang pencapaian-pencapaian uh, orang dari uh, pencapaian-pencapaian orang memang orang berpengalaman lah mm -hmm. dari segi mengajar, mendidik. Kemudian alhamdulillah pengalaman manis juga uh, apabila nyorang uh, semasa latihan mengajar tu ia bukan terhad kepada mengajar, ya. tapi kita ni sebagai warga sekolah. Uh -huh. Jadi apa-apa ya. saja aktiviti sekolah memang turun padang Cara lah alhamdulillah. Jadi mm -hmm. Seronoklah. kemudian juga dapat jadi tambah students lah ya. alhamdulillah apabila students memberikan kerjasama itulah yang membuatkan saya yang orang lebih minat lagi di bidang perguruan ini alhamdulillah oh, mungkin ada pelajar-pelajar hmm. juga yang lihat ehnya cikgunya oh. di RTV <laughs> uh, pada masa ini uh, bagaimana ialah uh, uh, mengimbangi tu sebagai seorang yang masih belajar dan di uh, di hadapan pelajar sekolah menengah kan hmm. sebagai seorang guru bagaimana uh, Muhammad Hadi Uh, cuba mendapat aura sebagai seorang guru waktu. Okay, uh, kalau itu memang uh, setiap setiap orang mm -hmm. setiap guru ia ada caranya tersendiri. Mm. Uh, jadi kalau saya sendiri saya ni orang mengambil kaedah macam Ya, saya mengambil nasihat-nasihat daripada sini lah, ya. daripada pensyarah juga. kita ni um, jadi guru ni jangan jadi guru yang pemarah, tapi hmm. yang digalati. Alhamdulillah, ni orang indah jua marah, indah jua baik sangat. Cuma uh -huh. kita ni mesti menjadi guru yang dihormati, digalati. Alhamdulillah, dia tu mungkinlah salah satu cara saya lah um, hmm. untuk ni orang hmm. mengimbangi uh, cara apa adaptate, adapting lah yeah. dalam dunia latihan mengajar atau oh, ya, Menangkan sebagai cantik. seorang yang masih lagi muda betul um, hmm. dan sekarang berhadapan dengan ialah anak-anak. Uh, generasi baru hmm, generasi oh. alfa yeah. generasi alfa <laughs> <laughs> betul jadi untuk uh, soalan seterusnya ni mungkin dapat dikongsikan ya apakah perancangan uh, hadis ini selepas menamatkan pengajian dan bagaimana ilmu yang diperolehi di uh, melalui institusi KUPSB itu boleh dimanfaatkan dalam kerjaya ataupun khidmat kepada masyarakat di luar sana okay, Alhamdulillah uh, dari segi perancangan, lah, insya-Allah mm. in the future Uh, uh, saya berhasratlah memanglah dari uh, kalau nyorang sudah ijazah kita ini perguruan memang mm -hmm. perguruanlah memang mm -hmm. hasrat saya lah hasrat saya ialah untuk berkhidmat uh, di dalam bidang pendidikan khususnya perguruanlah sebagai mm. guru bahasa Arab insya Allah uh, selain itu kalau diberikan juga peluang ataupun rezeki uh, saya juga berhasrat untuk nyorang Uh, melanjutkan uh -huh. pengajian ke peringkat tinggi insyaAllah. Kalau sekiranya tua, uh -huh. ada rezeki di luar negara Alhamdulillah. Uh, khususnya uh, either di bidang linguistik bahasa Arab uh -huh. ataupun di bidang perguruan bahasa Arab tapi ia lebih uh, fokus kepada kurikulum bahasa Arab lah. uh -huh. uh, Kemudian uh, mungkin juga antara sebab lah, sebab kenapa saya memilih uh, kurikulum bahasa Arab sebabnya orang Uh, supaya dapat terus menambah ilmu lagi dari segi uh, pendidikan perguruan bahasa Arab, kemudian dapat juga menyumbang uh, kepada pembangunan negara uh, pendidikan Islam dan bahasa Arab. Okay. Mm -hmm. Kemudian uh, dari segi ilmu-ilmuah yang tadi kita tanya, ilmu-ilmu Uh, yang diperolehi di Kupu Sb, alhamdulillah, rata-rata uh, memang semua lah ilmu-ilmu yang diajarkan di Kupu Sb itu, ni orang dapat dimanfaatkan lah, dengan kita okay. uh, ni mengaplikasikan ilmu teori tu kepada praktikal. Uh -huh. Okey memandangkan Kupu Sb ni yang memang uh, merupakan satu-satunya universiti di negara Brunei Darussalam uh -huh. yang berfokus kepada bidang perguruan yeah. uh, perguruan Islam, uh, pendidikan Islam dengan perguruan bahasa Arab. Uh, jadi dengan adanya uh, macam kita tanya tadi latihan mengajar ada praktikum mengajar okey kami dapatlah kami mahasiswa dapat mengaplikasikan ilmu-ilmu teori uh -huh. pedagogi kata ya uh, dapat kami nyorang apply di dalam kelas macam yeah. mana kami akan mengawal kelas satu uh -huh. kemudian macam mana kami memilih pendekatan yang lebih efisien uh -huh. dan lebih efektif ha dalam pengajaran dengan mengambil kira nyorang kalau dalam istilah pendidikan bahasa Arabnya al-furuq al-fardiyah namanya uh -huh. yang apa bila kita ni terjemahkan kepada bahasa Inggeris ke, uh, kepada individual uh, differences hmm. uh, sebab kita ni dalam satu kelas itu ia ber, ber apa bermacam-macam studentnya yeah. ada mm -hmm. ada yang nyorang cepat menangkap yeah. ada yeah, yang too. nyorang cepat menghafal ada yang lambat menghafal tapi rakat uh, mm -hmm. jadi apabila pelbagai jenis student ada di dalam kelas satu mm -hmm. anda dapat kita ni memilih satu pendekatan saja sebab mungkin uh, pendekat, satu pendekatan pengajaran itu Indah sesuai untuk pelajar yang mudah menghafal macam tu jadi Perlunya orang, guru itu perlu bijak memilih pendekatan-pendekatan dalam uh, PNP ataupun uh, pembelajaran dan uh, pengajaran. Mm -hmm. Kemudian uh, boleh juga saya uh, highlight Maksudkan juga ya. sasaran aplikasi ilmu perguruan itu ia terhad arah student sahaja. Yeah. So selama ini uh, kami ada juga, kami pelajar Kopo SP memang mengaplikasikan ilmu-ilmu perguruan kami itu uh, melalui program-program sampingan ya. uh, yang melibatkan orang awam seperti macam bifo ini kami ada buat uh, kami ada buat program dialog bahasa Arab dengan ya. orang awam di bandar Guceria. Jadi di sini kami diberikan peluang untuk uh, mengajarkan orang awam itu untuk bertutur nyorang ya. uh, bertutur dengan pertuturan bahasa Arab yang memang asas. Ya. So di sana memanglah perguruan atau ia indah terhad kepada student tapi orang awam pun boleh diaplikasikan. Ya. Cuma tu juga uh, menjadi risetan saya Jun ya. Alhamdulillah uh, apabila berhadapan dengan mualaf. Ya. Mualaf ha, yang tidak bertutur dengan bahasa Melayu. Ya. Uh, so itu memanglah ha, so benda ni happen bila semasa saya pernah mengikuti satu program uh -huh. yang pernah dianjurkan sendiri oleh fakulti usuluddin uh -huh. Kupu SB di mana kami membuat program rehlah ilmiah dan dakwah di Osaka Jepun. Oh. So alhamdulillah di sana kami nyorang banyaklah belajar dan banyak terdedah Mm -hmm. macam mana kami akan mengapply perguruan arah mualaf. Yeah, Biasanya yeah. kami perguruan arah student, yeah. arah orang awam yang berbahasa, berbahasa Melayu, yeah. apatah lagi mualaf yang baru berjinak-jinak dengan agama Islam, mm -hmm. kemudian tidak lagi bahasa Melayu. <laughs> uh, jadi ada kekangan lah di sana Betul. ada language barrier. Uh -huh. Menggunakan bahasa Inggeris pun bis, bis dorang pun ah uh, inde jual berapa, berapa baru bahasa, Inggeris. bahasa uh -huh. Inggeris. So Alhamdulillah, orang uh, pendekatan yang dapat dipakai itu pendekatan simulasi. Uh -huh. uh, simulasi Daripada syarahan, kita ni bercakap, cakap jadi orang dah faham. So, kita ni pakai simulasi. So, uh -huh. Alhamdulillah uh, banyak kami buat uh, praktikal wudhu, yeah. praktikal salat. Alhamdulillah semua kami disambut dengan dengan baiklah alhamdulillah. Jadi jelas di sini ilmu kupus ilmu yang diperolehi, dipelajari di Kupu SB itu ia memang nyorang me, apa tu memberikan dan melengkapkan kami para mahasiswa dengan ilmu ilmu amalan praktikal perguruan yang meluas, menyeluruh dan ia lebih relevan. Ya, Abdulina. tepat sekali. Oh, betul. Cukup relevan dengan uh, pengembangan teknologi masa kini. Uh, jadi bukan sahaja dari segi akademik, tapi banyak khidmat masyarakat yang telah pun uh, diikuti oleh uh, Muhammad Hadi sendiri. Uh, untuk terakhirnya Muhammad Hadi, mungkin terdapat beberapa pesanan ataupun nasihat, uh, khusus juga kepada pelajar uh, yang menyaksikan sampai pagi. Uh, mungkin ada pelajar-pelajar uh, uh, yang masih lagi mengikuti O level ataupun lepasan a level betul. yang masih lagi tertanya bagaimana untuk meneruskan. Pengajian dan uh, untuk langkah seterusnya. mungkin ada beberapa nasihat dan pesanan. Okay, jadi uh, untuk uh, terlebih dahulu uh, akan me akan membagi tahu saja sebab mm -hmm. saya pun di kalangan bis dorang laju jual yeah. kan masih menerima nasihat masih memerlukan nasihat kepada orang orang lain tapi yang boleh saya sampaikan ialah memberikan pesanan mm -hmm. nasihat daripada orang lain. Tapi of course lah memang ah kalau kita ni uh, berjaya dari segi akademik yeah. memang persiap persiapan itu memang mesti ada sebagai umat yeah. Islam memang persiapan rohani mesti mm -hmm. ada kita ni mesti merafakkan doa untuk diri sendiri mm -hmm. kita ni meminta ibu bapa kita ni mendoakan kita ni alhamdulillah juga uh, dari segi keberkatan guru yeah. keberkatan para pensyarah itu paling penting juga kemudian of course ulang kaji. Mm -hmm. tapi turut juga saya akan tegaskan saya akan berikan juga saya akan sampaikan pesanan ataupun nasihat daripada al-imam asy-syafi'i sebab kalau kita ni kan mencari ilmu, kita ni mesti menjaga enam perkara. Okey, perkara yang pertama kecerdasan adakah? Apa maksud kecerdasan? Adakah maksudnya kita ni mesti pandai baru tak ada ilmu? Bukan. Maksudnya di dunia ni tidak ada istilah pelajar yang pandai sama indah pandai. Ia cuma ada pelajar yang rajin dan indah rajin. Jadi kalau kita ni ingin berjaya kita ni mesti rajin. Ha, istilahnya macam ni orang kalau ketani datang arah ilmu, ilmu pun datang arah ketani. Mm -hmm. Kalau ketani bermalas-malaskan datang arah ilmu, ilmu pun malaskan datang arah ketani. Cuma itulah mm -hmm. bahasa simplenya. Kemudiannya perkara yang kedua juga adalah uh, keinginan. Alhamdulillah, keinginan mesti ada keinginan untuk uh, mencari ilmu tu mesti ada. Uh, yang ketiga kesungguhan of course. Apa-apa je perkara yang tani buat, memang ada ada ikhtiadnya, ada effortnya, ada kesungguhan Kemudian yang keempat uh, yang perlu juadiano adalah sebenarnya harta. So harta. di sini saya akan me, apa mengekspresikan rasa terima kasih dan syukurlah kepada kerajaan Kepulau Deli sebab uh -huh. memang setiap seorang daripada mahasiswa rakyat Brunei Darussalam uh -huh. diberikan orang uh, ilaun, biasiswa kerajaan. Yeah. So yeah. orang kami indah payah lagi kan part time kerajaan untuk untuk mencari apa harta, tu, untuk menuntut ilmu, alhamdulillah dan yuran pun alhamdulillah nyorang uh, di KPU SB, alhamdulillah indah jual nyorang indah jual mahal benar. Okay, kemudian uh, dengan adanya ilmu tu perlu jual apa uh, kita ni uh, memanfaatkanlah harta tuah uh. nyorang membalitah buku nota apa. Uh -huh. Jadi jangan apabila masuk kuliah jangan dengar saja without mencatat apa-apa. Ya. Okay, mungkin yang terakhir. Uh, yang terakhir juga mesti juga bergaul dengan para guru ya. dan uh, waktu yang panjang. Memang mencari ilmu ini waktunya memang panjang. Okay, ya, syukur Alhamdulillah. Terima kasih kita ucapkan kepada Muhammad Hadi Syahril bin Haji Mesli, ya. graduan sarjana muda, perguruan Agama Pendidikan bahasa Arab. Syabas, mabruk sekali lagi. Ya.